أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصاب حد قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Maksudnya, ahli-ahli kitab itu tidaklah sama. Di antaranya ada golongan yang telah memeluk Islam dan tetap berpegang kepada agama Allah yang benar. Mereka membaca ayat-ayat Allah Al-Quran pada waktu malam, semasa mereka sujud mengerjakan sembahyang. Mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat dan menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang salah, buruk dan keji. Dan mereka pula segera pada mengerjakan berbagai-bagai kebajikan. Mereka yang demikian sifatnya adalah dari golongan orang-orang yang soleh. Dan apa sahaja kebajikan yang mereka kerjakan, maka mereka tidak sekali-kali akan diingkari atau disekak dan dari mendapat pahalanya. Dan ingatlah Allah sentiasa mengetahui akan keadaan orang-orang yang bertakwa. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, harta benda mereka dan anak-anak mereka tidak sekali-kali akan dapat menyelamatkan mereka daripada azab Allah sedikit pun. Dan mereka itu ialah ahli neraka dan mereka kekal di dalamnya. Bandingan apa yang mereka belanjakan dalam kehidupan dunia ini, sekalipun untuk amal-amal yang baik, samalah seperti angin yang membawa udara yang amat sejuk, yang menimpa tanaman-tanaman kaum yang menganiaya diri mereka sendiri, lalu membinasakannya. Dan ingatlah Allah tidak menganiaya mereka, tetapi mereka lah yang menganiaya diri mereka sendiri. Setelah disebut dalam ayat yang terdahulu betapa jahatnya golongan ahli kitab ini, bukan saja tak beriman, melawan Nabi SAW, memerangi Nabi SAW, menubuhkan badan tentera Ahzab, memfitnahkan Nabi dari orang Islam sampai hari ini pun. Mereka tidak akan bermudarat pada Islam. Mereka kaum yang sangat jahat. Bahkan ada kalangan mereka yang membunuh Nabi-Nabi SAW. Sanggup bunuh Nabi-Nabi, manusia yang terbaik. Melampaunya mereka ini. Itulah golongan ahli kitab. Yang ada kitab, tapi tak ikut kitab. Yang tahu kebenaran, tak ikut kebenaran. Namun demikian, di sana ada kalangan yang baik. Bukan semua begitu. Laisu sawa'a, mereka itu tidak sama. Min ahli kitab, di kalangan ahli kitab itu, orang Yahudi dan Kristian itu. Ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana'al laili wa hum yasjudun. Ada kalangan yang bangun berdiri membaca ayat-ayat Allah di waktu malam, bertahajud. Mereka sujud kepada Allah, membaca ayat Allah, memuji Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu.
dan sahabat-sahabat di kalangan pendeta Yahudi. Bahkan hari ini ada padri-padri yang masuk Islam. Yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Mereka beriman pada Allah dan hari akhirat. Percaya pada Allah, percaya pada hari akhirat. Sama macam kita juga. Wa ya'muruna bil ma'ruf, menyuruh pada yang baik. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mereka mencegah kemungkaran. Wa yasari'una fil khairat, dan mereka segera berlomba-lomba mengerjakan amal-amal kebajikan. Wa ulaika minas salihin, mereka itu adalah dari kalangan orang-orang yang saleh. Ada kalangan mereka ini orang yang saleh, yang baik, yang masuk Islam, yang berjuang bersama dengan Nabi, yang jadi ulama-ulama yang besar seperti Wahab bin Munabbih, Ka'bul Ahbar dan lain-lain. Di zaman moden ini Muhammad Asad, Yahudi daripada Austria. Ilmuwan, orang Yahudi masuk Islam. Marian Jamilah daripada Amerika. Dan banyak lagi. Kalangan mereka ni yang mengkaji Islam, yang baik, mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, masuk Islam, bukan semua jahat. Mereka mempertahankan Islam, menegakkan Islam, menyebarkan Islam sungguh-sungguh, berjuang. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruh wallahu alimun bil muttaqin. Dan apa-apa yang mereka buat daripada amal kebajikan tidak dinafikan untuk mereka mendapat pahala, mendapat ganjaran daripada Allah. Bila mereka beriman, amalan mereka diterima oleh Allah. Amalan dahulu, setelah masuk Islam, diterima oleh Allah Ta'ala. Bila masuk Islam, semua dosa diampun oleh Allah, bersih macam lahir ke dunia. Anak yang bawa lahir ke dunia. Ini fadilah yang mereka dapat. Wallahu alimun bil muttaqin, dan Allah Maha mengetahui terhadap orang yang bertakwa. Allah Ta'ala tahu siapa yang bertakwa, yang layak mendapat kemuliaan daripada Allah SWT. Itulah kelebihan mereka yang beriman. Sama ada yang lahir daripada dua ibu bapa yang Islam, atau yang telah beriman daripada kita yang dahulu, kemudian masuk Islam, ataupun yang lawan Islam, kemudian masuk Islam. Semuanya dapat pahala, dia ampun dosa oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala Maha mengetahui siapa yang bertakwa kepadanya, yang taat padanya, meninggalkan larangannya. Seterusnya dia beritahu akibat orang yang kafir, rugi dunia dan rugi akhirat. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah syai'a. Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu tidak memberi apa-apa manfaat oleh harta benda mereka dan anak-anak mereka daripada menghalang balasan Allah terhadap mereka yang akan menyeksakan mereka dalam neraka. Harta banyak tak boleh menolong mereka, anak banyak tak boleh menolong mereka. Tak ada apa-apa faedah kalau mereka kafir. Mati dalam keadaan kafir, imannya tak ada, harta tak ada faedah, anak-anak tak ada faedah. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mereka itu menjadi ahli-ahli neraka dan kekal selama-lama di dalamnya. Menunjukkan orang kafir kekal dalam neraka selama-lamanya. Maka harta tak ada faedah, anak-anak tak ada faedah. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi al-hayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asaba hatta qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat. Bandingan orang-orang kafir yang membelanjakan harta mereka dalam kehidupan dunia ini, walau jumlahnya bilion, triliun, berapa banyak harta dibelanjakan, termasuk belanja buat kebajikan, buat amal, apa lagi belanja hak sia-sia, belanja buat kebajikan pun ditolak oleh Allah Ta'ala. Tak ada pahala. Kalau iman tak ada, tak boleh pahala. Orang kafir tak boleh pahala. Kamathali rihin fiha sirrun, seperti angin yang kuat yang terlalu sejuk. Asaba hatta min zalamu anfusahum fa ahlakat, yang menimpa tanaman
sesuatu kaum yang zalim, lalu angin sejuk membinasakan tanamannya, luruh habis daun. Luruh habis daun, buahnya, kalau hiduplah, kalau matilah. Kalau berhenti angin itu, tumbuh muda pula. Macam musim sejuk lah, bila musim sejuk, daun gugur. Daun gugur, berating. Kalau negeri sejuk, kita tengok bila mari angin sejuk. Begitulah bandingan amal yang dibuat oleh orang-orang yang kafir. Duit yang belanjakan walau sebanyak-banyak sekalipun, amalannya ditolak Allah Ta'ala, sia-sia sahaja, tak ada pahala, laksana gugurnya daun-daun yang ditimpa oleh angin-angin sejuk yang meniupnya. Wa ma zalamahumullah, Allah Ta'ala tidak menzalimi mereka, walakin anfusahum yazlimun, tetapi mereka lah yang menzalimi diri mereka sendiri. Allah Ta'ala dah beritahu dah melalui Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, sudah menceritakan kepada mereka. Mereka saksikan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul ni ada orang yang paling benar, yang paling amanah, yang paling mulia akhlaknya. Nabi-Nabi ni yang terpilih kalangan kaumnya. Kalau Nabi akhir zaman Muhammad SAW disebut dalam kitab Taurat, disebut dalam kitab Injil, disebut dalam kitab Weda, disebut dalam kitab agama Buddha, disebut dalam kitab agama Majusi, akan zahir Nabi akhir zaman. Bahkan tuk-tuk nujung yang dapat mencuri rahsia langit, mengetahui akan zahir Nabi akhir zaman ketika rahsia langit dapat dicuri oleh mereka sebelum zahir Nabi Muhammad. Disebut dalam kitab. Akan zahir Nabi akhir zaman, mereka tahu. Malangnya bila mari Nabi akhir zaman, tak mahu ikut. Pasal apa? Kerana kejar harta, kejar pangkat, kejar kedudukan, kejar keterangan, merasakan kalau ikut Nabi, masuk Islam jadi susah. Memang Allah Ta'ala uji. Allah Ta'ala uji, coba dengan susah. Lepas tu Allah Ta'ala beri kesenangan lah. Tempat dunia ni tempat ujian. Tempat ujian. Tempat cobaan. Tempat manusia beramal. Amal yang soleh meninggalkan kejahatan. Allah Ta'ala dah beritahu semua. Kalau mereka pergi tak ikut Islam juga, mereka menzalimi diri mereka sendiri. Allah Ta'ala tidak zalim sekali-kali. Allah Ta'ala Maha Adil. Dan pada hari kiamat pula dibicarakan dengan mahkamah yang adil. Dibawa saksi malaikat yang menulis amalan. Dibawa surat-surat amalan. Dibawa saksi-saksi kalangan manusia, kalangan makhluk keliling dia. Dan saksi kulit di tubuh badan dia sendiri. Tangan dia bercakap, kaki dia bercakap, anggota dia bercakap. Apa dia buat? Jadi saksi. Setelah ada bukti, baru Allah Ta'ala hukum. Allah Ta'ala hukum dengan bukti, dengan saksi. Bukan dengan ilmunya sahaja. Pada Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mendengar. Dengan sehalus-halusnya. Tapi Allah Ta'ala tak hukum dengan mendengar sahaja, dengan tahu sahaja, dengan melihat sahaja. Dihukum dengan saksi-saksi dan bukti-bukti yang nyata. Ada catatan amal menunjukkan maha adilnya Allah SWT. Maka Allah Ta'ala tidak menzalimi mereka, mereka yang menzalimi diri mereka sendiri. Wallahu a'lam.